Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib pada malam bahagia ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan jadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Fathul Qarib ini kita telah sampai ini kepada bab yang dikenali sebagai bab ini al-jizyah. Jadi insya-Allah ini yang kita akan membicarakan pada hari ini. Mungkin yang ini kita tidak ada cukup masa untuk kita membicarakan ini kesemuanya. Tapi kita akan membicarakan yakni sebahagian besar ini daripada perkara ini. Penulis memulakan dengan mengatakan faslun fi ahkamil jizyah. Sebelum kita mulakan, pada pengajian yang lepas kita baru habis membicarakan tentang pembahagian al-fai. Sebelum ini kita membicarakan tentang harta perang ya. Kita ada ghanimah, kita ada fai, dan kita telah faham yang ini maksud daripada perbezaan di antara ghanimah dengan fai. Ghanimah adalah harta peperangan yang didapati apabila berlaku peperangan dan selepas peperangan. Manakala fai adalah yakni harta yang didapati tanpa peperangan. Jadi kita ada perbezaan hukum berkenaan dengan bagaimana kita nak membagikan harta peperangan, yakni bagi ghanimah dan juga ini bagi fai. Ini semua kita telah membicarakan dengan terperinci pada pengajian kita yang lepas. Sekarang insya-Allah kita akan membicarakan tentang yang seterusnya. Jadi kita membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut dengan jizyah, yakni sesuatu yang dibayar oleh ahlu zimmah, seperti mana yang akan disebutkan oleh penulis. Maka beliau memulakan dengan mengatakan faslun fi ahkamil jizyah. Ini adalah fasal yang bersangkut dengan hukum ahkam al-jizyah. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan jizyah? Maka seperti biasa penulis mendatangkan definisi dalam segi bahasa dan juga dalam segi istilah. Jadi dalam segi bahasa beliau mengatakan wahiyya lughatan ismun li kharajin maj'ulin ala ahli dhimmati. Maka jizyah ini dia adalah nama yang membawa makna yakni di sebaliknya kharaj, yakni seperti sesuatu yang dibayar. Maj'ulin, sesuatu yang dibayar, yang dikenakan ke atas siapa? Ahli zimmah. Dan ahli zimmah ini maksudnya orang yang bukan Islam, yang ada kontrak bersama orang Islam untuk tinggal di negeri Islam. Ini kita panggil orang yang ada zimmah. Sebab zimmah ini dia adalah kita mengatakan sebagai sesuatu persetujuan. Jadi mereka ada persetujuan dan ada akad di antara orang yang bukan Islam ini dengan orang Islam, dengan syarat-syaratnya untuk tinggal di dalam negeri Islam. Maka kita memanggil orang yang kafir seperti ini sebagai ahlu zimmah. Mereka-mereka yang tinggal dalam negeri Islam, yang ada akad bersama orang Islam. Maka di sini Islam ini mengajarkan kepada kita tidak dibolehkan kita membunuh mereka, tidak dibolehkan kita mengenakan kekerasan ke atas mereka. Mereka ada kita mengatakan akad bersama orang Islam. Dari dalam segi bahasa dia adalah nama yang dibagi bayaran. Nama yang dibagi bayaran yang dikenakan ke atas ahli zimmah. Ini dalam segi bahasa apa yang dimaksudkan dengan jizyah. Dan penulis yang menerangkan kenapa dinamakan sedemikian. Summiyat bidzalika li'annaha jazat 'anil qatli. Kenapa jizyah dinamakan jizyah? Sebab dia jazat 'anil qatli. Yakni dia menghindarkan berlakunya pembunuhan. Dia menghindarkan berlakunya pembunuhan. Apabila seseorang itu dia membayar jizyah dan dia melakukan akad jizyah, maka tidak dibolehkan bagi sesiapa untuk membunuh orang ini. Maka perkara jizyah, akad jizyah ini dia adalah sesuatu yang menyelamatkan seseorang daripada dibunuh. Ai kafat an qatlihim. Sesuatu jazat di sini maksudnya kafat, yang menahan daripada mereka dibunuh. Ini dalam segi bahasa. Manakala dalam segi istilah penulis mengatakan wa syar'an malun yaltazimuhu kafirun bi'aqdin makhsus. Dalam segi syariah dia adalah harta yang dilazimi oleh orang yang bukan Islam dengan akad yang khusus. Ini adalah harta yang dilazimi. Apa maksud dilazimi? Yaltazimu, maksudnya diwajibkan.
yakni harta yang diwajibkan oleh orang yang bukan Islam untuk membayarnya dengan akad yang khusus. Dengan akad yang khusus. Seperti mana insyaAllah kita akan mempelajarinya. Wa yushtaratu an ya'qidahul imam aw naibuhu la ala jihati ta'qid. Jadi orang yang melakukan akad ini mestilah daripada imam. Ini imam yang dimaksudkan di sini adalah pemerintah. Yakni maksudnya imam pemerintah. Yakni orang yang merupakan imam ataupun khalifah, ataupun kita mengatakan sultan, yakni bagi negara Islam ini tersebut, dia yang melakukan akad bagi jizyah ataupun dia mewakilkan kepada naibnya. Dia mewakilkan kepada naibnya. Jadi arahan ini mesti daripada sultan. Bukan selain daripada sultan. Maka selain daripada mereka tidak dibolehkan mengadakan akad jizyah sesuka hati. Jadi ini adalah perkara beliau mengatakan yaqidahul imam aw naibuhu la ala jihati ta'qid. Apabila akad jizyah itu diadakan, tidak boleh diadakan ta'qid. Ta'qid maksudnya kita menghadkan waktu. Maka dia tidak ada had yang dibagi, kita meletakkan ta'liq yang dibagi waktu. Ini sama hukumnya dengan jual beli. Sebagai misal, bila kita melakukan jual beli, kita tidak boleh menghadkan waktu. Kita tidak boleh mengatakan saya membeli barang ini dengan waktu-waktu sedemikian. Yang ini maksudnya apabila sampai kepada waktunya, barang itu bukan milik saya. Maka ini kita panggil apa? Ta'qid. Maka begitu juga dalam akad jizyah tidak ada ta'qid. Kita tidak mengkaitkan ataupun menggantungkannya dengan masa. Maka dia mesti sesuatu yang dilaksanakan dengan terang tanpa kita mengkaitkan apa masa kepadanya. Maka syaratnya sama seperti jual beli. Tidak dibolehkan kita menggantungnya dengan masa ataupun menggantungnya dengan perbuatan. Maka dia harus dilaksanakan dengan betul dan tidak digantungkan dengan apa-apa yang menyebabkan akad itu menjadi batal. Sama seperti akad jual beli. Tidak boleh kita mengakadkan dan mengkaitkan dengan benda-benda yang tidak ada kait mengaitnya dengan jual beli. Maka beliau seterusnya memberikan misal. Imam sekarang ini adalah keadaannya imam nak melakukan akad jizyah. Apa yang dia mengatakan? Fayaqulu, maka dia mengatakan, dia ini kembali kepada al-imam. Aqrartukum bidaril islami ghairil Hijaz. Jadi imam ini mengatakan aqrartukum bidaril Islam, aku ikrar yang mana ia membolehkan kamu tinggal di dalam negeri Islam selain daripada Hijaz. Apakah yang dimaksudkan Hijaz ini di sini? Yang dimaksudkan dengan Hijaz adalah Makkah dan Madinah. Makkah dan Madinah, Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Minhaj mengatakan termasuk Yamamah. Maka Yamamah ini adalah kawasan di sekitaran tanah haram. Di sekitaran tanah haram pada had yang tertentu, dikenali sebagai Al-Yamamah. Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Minhaj menukilkan perkara ini. Tapi berkenaan dengan Makkah dan Madinah, tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan bagi ahli zimmah untuk menetap di sana. Maka sang imam ini mengatakan aqrartukum bidaril Islam ghairil Hijaz wa adhintu fi iqamatikum bidaril Islam. Dan aku mengizinkan kamu untuk kamu menetap di dalam negeri Islam ala an tabdhulul jizyata, dengan syarat kamu membayar jizyah, wa tanqadu li hukmil Islam, dan kamu mengikuti hukum Islam. Ini adalah daripada perkara yang penting hari ini untuk kita memahami, sebab kita hidup dalam zaman bukan saja mendapati ada orang Islam yang mengingkari wujudnya jizyah, tetapi orang juga keliru tentang berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan jizyah, dan orang yang dikenakan jizyah dan siapa yang tidak dikenakan jizyah. Ada orang yang menyangkakan semua orang bukan Islam yang dikenakan jizyah. Ini tidak begitu. Nanti kita akan lihat syarat-syaratnya. Ada 5 syarat berkenaan dengan bilakah jizyah itu dikenakan. Daripada situ kita akan mengetahui tak semua orang yang bukan Islam dikenakan jizyah. Dan juga daripada perkara juga kita harus faham mereka harus menerima hukum Islam. Akad jizyah ini termasuk menerima hukum ahkam Islam. Apakah yang dimaksudkan? Sebelum itu kita lihat kembali lagi apa yang penulis ini menyebutkan. Dia mengatakan ala an tabdhulul jizyah. Syarat ini untuk kamu tinggal di negeri Islam. Ini akadnya dia bermula daripada aqrartukum bidaril Islami. Saya pakai pointer. Aqrartukum. Ini adalah misalnya. Aqrartukum.
aku melakukan ikrar. Siapa yang mengatakan ini? Sang imam, sang imam ataupun khalifah. Aqrartukum bidaril Islam ghairil Hijaz. Maka aku melakukan ikrar bagi kamu untuk menetapi dalam negeri Islam selain daripada Hijaz, ini Makkah dan Madinah dan Yamamah. Wa adhintu fi iqamatikum bidaril Islam, dan aku mengizinkan kamu melakukan iqamah di dalam negeri yang Islam, ala an tabdhulul jizyata, dengan syarat yang kamu membayar jizyah, wa tanqadu li hukmil Islam. Sekarang berkenaan dengan bayar jizyah, kita boleh faham apakah yang dimaksud wa tanqadu li hukmil Islam, dan kamu mengikuti yang hukum Islam. Sekarang yang ini kita membicarakan tentang orang yang bukan Islam. Apakah maksud kita mengatakan, ulama kita mengatakan mereka mesti yakni mengikuti yang hukum Islam. Di sini harus yang kita faham yang dimaksudkan dengan hukum Islam di sini bukan yang hukum ibadah, bukan. Sebab kita tidak memaksa orang yang bukan Islam untuk beriman. Kita tidak boleh memaksa mereka untuk solat. Kita tidak boleh memaksa mereka untuk puasa. Kita tidak boleh memaksa mereka untuk bayar zakat. Kita tidak boleh memaksa mereka untuk pergi haji. Sebab asalnya kita mengatakan ibadat ini tidak diwajibkan ini ke atas mereka. Jadi maksud yang hukum Islam di sini bukan yang dimaksudkan ini dengan yang ibadat. Tetapi apakah yang dimaksudkan dengan hukum Islam di sini? Kita mengatakan dia adalah hukum ahkam selain yang ibadah. Selain yang ibadah yang disetujui ini oleh agama mereka sendiri. Sekarang ini sebagai misal, kalau kita menanyakan kepada orang yang bukan Islam berkenaan dengan pencurian, adakah mereka menerima yang ini pencurian? Yang ini semua yang akan mengatakan pencurian adalah benda yang salah. Mereka tidak menerima yang ini pencurian. Maka dalam agama mereka ini adalah perkara yang diharamkan. Tidak boleh kita mencuri ini harta orang yang lain. Maka dalam Islam ini pun sama. Kita mengatakan ini adalah perbuatan yang diharamkan. Begitu juga dengan penzinaan. Yang ini mereka mengatakan penzinaan ini tidak dibolehkan. Maka kita mengatakan ini penzinaan ini tidak dibolehkan. Maka dalam hal keadaan seperti ini dikenakan hukuman kalau sekiranya mereka mencuri. Kalau sekiranya ahli zimmah mereka melakukan pencurian, maka hukuman yang Islam dikenakan ke atas mereka. Sama seperti kalau orang Islam ini melakukan pencurian. Berkenaan dengan penzinaan, begitu juga kalau sekiranya yang mereka melakukannya, maka dikenakan ini hukum Islam ini ke atas mereka. Hukum Islam seperti kita membicarakan sebelum ini tentang hukuman yang hudud ini bagi penzinaan. Kalau sekiranya dia muhsan ke bukan muhsan, kalau sekiranya dia sudah berkahwin ataupun sudah menikahi dan orang yang belum ini menikahi, sama ada dikenakan ini hukuman muhsan ataupun hukuman ini yang bukan muhsan, ini juga dikenakan kepada ahlu zimmah. Sebab ini merupakan daripada hukuman ataupun daripada perkara yang mereka sendiri juga mengambil iktibar dia adalah perbuatan yang keji, perbuatan yang tidak diterima oleh mereka. Tetapi beza dengan meminum arak, ya. Berbeza dengan meminum arak. Minum arak ini misalan agama ahlul kitab, mereka menganggap ini minum arak ini adalah benda yang halal bagi mereka. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan kita mengenakan hukuman meminum ini arak ke atas mereka. Melainkan kalau sekiranya mereka meminumnya di khalayak ramai ataupun menjualnya kepada orang Islam, maka itu hukum yang berbeza. Tapi di sini kita mengatakan kalau sekiranya mereka meminum arak di rumah-rumah mereka ataupun di tempat-tempat yang tertentu hanya bagi mereka, maka perkara seperti ini tidak dikenakan hukuman ke atas mereka. Berbeza dengan orang Islam. Berbeza dengan orang Islam. Maka apa bezanya minum arak dengan mencuri? Maka mencuri kita mengatakan mereka juga ikrar bahawasanya mencuri adalah perbuatan yang diharamkan, yang mendatangkan kerosakan kepada masyarakat dan sebagainya. Begitu juga dengan merompak dan lanun dan sebagainya. Manakala meminum arak ini hukumnya berbeza, sebab mereka tidak menganggap meminum arak ini sebagai sesuatu yang diharamkan. Maka hukuman Islam tidak dikenakan ke atas mereka kalau sekiranya mereka meminum arak. Tetapi dengan syarat mereka melakukannya dengan sembunyi-sembunyi, tidak dilaksanakannya secara terbuka dan mengajak orang lain untuk melakukan sedemikian. Juga tidak dibolehkan ke atas mereka untuk menyebarkan agama mereka dan untuk menyampaikan dakwah mereka kepada orang Islam. Ini juga adalah daripada syarat dalam akad jizyah. Jadi ada perkara-perkara
yang disebutkan daripadanya adalah hukuman yang Islam yang dikenakan yang ke atas mereka, dan mereka setuju yang atas yang perkara ini. Jadi persetujuan yang datang yang daripada mereka. Jadi ada daripada mereka mungkin yang setuju, ada yang daripada mereka yang tidak setuju. Maka yang tidak setuju, maka mereka tidak tinggal ini di dalam negara Islam. Jadi sekarang ini kita lihat ini misalan, kalau ada orang misalan dia nak tinggal di sebuah negara tapi dia tak setuju dengan undang-undang negara Islam, maka akad seperti ini sudah mencukupi. Maka di sini penulis ini mengatakan ia sudah mencukupi walaupun yang akad tersebut ini bukan Islam, diwajibkan mereka bayar jizyah. Jadi bagaimana kita nak mengetahui siapa yang diwajibkan jizyah, siapa yang tidak diwajibkan jizyah? Maka kita balik ini kepada syarat yang 5. Kalau sekiranya 5 syarat ini wujud, baru kita mengatakan diwajibkan mereka bayar jizyah. Jadi kita lihat apakah 5 syarat tersebut. Yang pertama, penulis ini mengatakan ahaduha al-bulugh, yakni mesti baligh. Jadi budak yang belum baligh, budak-budak kecil, fala jizyata 'ala as-sabi, tidak dalam yakni sebulan. Au taqatta'a jununuhu katsiran an dhalik, ataupun kalau sekiranya gilanya terpotong banyak kali, sekejap-sekejap jadi gila, sekejap-sekejap jadi gila. Ka yaumin yujan fihi wa yaumin yafiqu fihi. Dia memberikan misal satu hari gila, satu hari tak gila. Satu hari gila, satu hari gila. Satu hari tak gila, satu hari gila. Lufiqat ayyamul ifaqah. Jadi kita lihat hari yang dia tidak gila ini. Kalau sekiranya dia sampai kepada 1 tahun, baru diwajibkan yakni dia membayar jizyah. Jadi sekarang kalau dia satu hari gila, satu hari tak gila, satu hari gila, satu hari tak gila, maka dia membayar yakni jizyah setiap yakni 2 tahun. Dia membayar jizyah setiap 2 tahun. Sebab yakni apabila sampai kepada 2 tahun, ini maksudnya dia telah berlalu 1 tahun. 1 tahun. Sebab dia satu hari gila, satu hari tidak gila. Fa in balagat sanatan wajaba jizyatuha. Kalau sekiranya yakni dia sampai yakni kepada 1 tahun, yakni hari yang dia tidak gila, maka kita mengatakan karaqiq. Dia hukum yang sama seperti hamba, yakni tidak diwajibkan baginya untuk dia membayar jizyah dan tidak diwajibkan atas tuannya untuk membayarkan jizyah baginya sebab ini tidak jizyah ini ke atasnya. Jadi ini adalah syarat ini yang ketiga. Yang keempat, zukuriyah, mesti lelaki. Fala jizyata ala imra'atin wa khuntha. Maka tidak ada jizyah yakni atas wanita dan khuntha. Wanita tidak ada jizyah. Wanita kanak-kanak tidak ada jizyah. Jizyah hanya diwajibkan yakni atas lelaki yang sudah baligh, yang berakal. Seperti mana yang kita mengatakan. Yang kelima nanti kita akan bicara tentang ahlul kitab. Tamam? Jadi tidak ada jizyah atas wanita dan khunsa. Yakni khunsa seorang ini yang mempunyai 2 alat ini kelamin. Mempunyai 2 alat kelamin. Dan dia tidak dapat ini menentukan yakni sama ada dia lelaki ataupun wanita. Apabila dia telah menentukan bahawasanya dia lelaki, maka sekarang kita mengatakan diwajibkan ke atasnya jizyah dan juga hari-hari yang lepas setelah yang ini dia baligh, sebab dia ternyata dia adalah seorang lelaki. Ternyata yang ini dia adalah seorang lelaki, maka diwajibkan dia membayar jizyah. Jadi di sini penulis mengatakan fa in banat zukuratuhu ukhidat minhu aljizyatu lis-sininil madiyati kama bahasahu an-Nawawi fi ziyadati rawdah. Jadi kalau sekiranya ternyata kelakiannya, maka bukan sahaja diwajibkan jizyah ke atasnya, tapi juga diwajibkan pada hari-hari yang lepas. Sebab dia ternyata yakni seorang lelaki. Ini seperti mana disebutkan oleh Imam Nawawi dalam Ziyadatul Rawdah. Wajazama bihi fi syarhil muhadzab. Begitu juga dalam kitab al-Majmu', syarah ini bagi muhadzab, beliau mengatakan perkara yang sama. Diwajibkan yakni dia melakukan qada. Diwajibkan dia melakukan qada pada hari-hari yang lepas sebab dia ternyata khunsa ini ternyata yakni seorang yakni lelaki. Maka ini adalah syarat yakni yang keempat. Selepas itu kita ada syarat yang kelima. Penulis ini mengatakan wal khamisu ay yakuna alladhi tu'qadu lahul jizyatu min ahlil kitab. Orang yang melakukan jizyah, yang melakukan akad ini jizyah, dia mesti dari kalangan ahlul kitab. Jadi ahlul kitab yang masyhur adalah 2 golongan, kal Yahudi wa Nasrani. Orang Yahudi, orang Nasrani. Maka ini kedua-duanya adalah ahlul kitab. Maka dikenakan jizyah ke atas mereka. Au mimman lahu syubhatu kitab. Ada jenis agama yakni dia bukan Yahudi, dia bukan Nasrani, tetapi dia ada bekas ini daripada kitab. Seperti orang yang ini beragama Majusi, Zoroastrian.
yang sembah yang ini kepada api, maka mereka mendapat sebahagian daripada kitab disebabkan ada nabi yang diutuskan kepada mereka pada zaman dahulu. Jadi ini kita mengatakan lahu syubhatu kitab. Walaupun mereka bukan seperti ahlul kitab, tetapi mereka ada bekas ini daripada kitab yang diberikan kepada mereka. Zaman sekarang ada bahas yang membicarakan tentang Buddhism. Orang Buddha pun. Orang Buddha juga mereka ada kitab syubhah kitab. Ini maksudnya baki daripada kitab yang diberikan kepada mereka oleh anbiya yang datang pada waktu yang silam. Begitu juga dengan agama Hindu. Begitu juga dengan agama Hindu ini kita mengatakan ini ada syubhatu kitab, walaupun mereka bukan dikirakan ini sebagai ahlul kitab. Jadi golongan-golongan ini kalau ada syubhatu kitab, ada bekas ini daripada kitab yang diberikan ini kepada mereka, mereka juga membayar jizyah. Wa tu'qadu aidan li auladi man tahawwada aw tanassara qabla an-naskhi. Begitu juga dengan keturunan yang masuk agama Yahudi dan Nasrani sebelum datangnya Nabi SAW. Yang sekarang sebelum datangnya Nabi SAW, kaum Arab, sebahagian ini kaum Arab ini misalnya mereka beragama Nasrani. Maka keturunan mereka juga dikirakan sebagai ahlul kitab. Keturunan mereka dikirakan sebagai ahlul kitab yang diwajibkan jizyah ke atas mereka. Sama juga bagi mereka yang masuk dalam agama Yahudi sebelum datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi selepas datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak dikirakan sebagai ahlul kitab. Au syakakna fi waqtihi, ataupun kami ada syak, kita tidak dapat menentukan waktunya, kita menganggapnya daripada ahlul kitab. Dan hukum sebagai hukumnya ahlul kitab. Wa kadza tu'aqadu liman ahadu abawaihi wathaniyun wal akharu kitabi. Begitu juga penulis mengatakan kalau salah satu daripada ibu ataupun bapanya ahlul kitab, maka kita menganggapnya sebagai ahlul kitab, walaupun salah satu yang lain adalah sembah bahala. Yang ini sebagai misal, bapanya ahlul kitab, mak sembah bahala, kita menganggapnya sebagai ahlul kitab. Ataupun bapanya sembah bahala, mak ahlul kitab, Yahudi ataupun Nasrani, maka kita menganggapnya sebagai ahlul kitab. Apa sebabnya? Salah satu orang yang daripada bapanya adalah ahlul kitab. Ini yang penulis ini mengatakan kada tu'qadu, yakni akad jizyah itu menjadi sah kalau sekiranya salah satu daripada ibu ataupun bapanya wathaniyun wal akharu kitabi. Salah satu adalah wathani yang sembah bahala, lagi satu adalah ahlul kitab, kitabiyun. Waliza'imi tamassuki bi suhufi Ibrahim. Ada sebahagian agama mengatakan dia berpegang kepada kitab yang diberikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, yang diturunkan ke atasnya. Ataupun mereka mengatakan kami beriman kepada Zabur, kitab Zabur yang diberikan kepada Nabi Daud alaihissalam. Maka juga dianggap ini sebagai ahlul kitab, dan hukum ahkam jizyah dikenakan ke atasnya, yakni dikenakan ke atasnya sebagai ahlul kitab. Jadi kita ada beberapa rukun di sini. Pertama sekali kita ada yakni orangnya. Selepas itu kita ada imam, yakni yang mengenakan jizyah. Yang ketiga kita ada akad jizyah. Yang keempat adalah kita mengatakan wang yang dikenakan ke atasnya, yang akan disebutkan oleh penulis selepas ini. Dan begitu juga keadaan orang tersebut. Selepas itu penulis mengatakan wa aqallu ma yajibu fil jizyati ala kulli kafirin dinar fi kulli haul. Yang paling minimum penulis mengatakan adalah 1 dinar pada tiap-tiap tahun. Wala hadda li aktsaril jizyah, dan tidak ada had bagi berapa banyak jizyah. Balik kepada ijtihad sang imam. Tapi di sini kita lihat paling minimum, kadar paling minimum dinar. Maksudnya dia tidak boleh kurang daripada 1 dinar. Sekarang kita menanyakan soalan 1 dinar berapa? Dalam segi timbangan emas, dia adalah 4 gram dan suku gram. 4 dan suku gram. Jadi kalau zaman sekarang misalnya kita lihat harga emas misalnya kita mengatakan harga emas $70. Harga emas $70. Maka kita kali 4 dan suku. Itu kita dapat 1 dinar. Jadi $70 kita kali 4 kita dapat 280. Jadi sikit lebih kurang 300. Ini peperangan dan sebagainya. Begitu juga diwajibkan orang Islam untuk mengeluarkan zakat dan sebagainya.
Jadi jizyah dikenakan kepada orang Islam, manakala dikenakan kepada orang bukan Islam, manakala zakat yang dikenakan ini kepada ini orang Islam. Maka tiap-tiap daripada hukum ahkam ini ada yakni perkara yakni yang boleh yakni kita menerangkan yakni kenapa yakni hikmah yakni di sebalik ini. Dan hakikatnya hari ini semua negeri yakni ada tax, ada income tax dan property tax yakni dan sebagainya, yang mana harganya yakni lebih yakni daripada apa yang kita membicarakan yakni dalam yakni hukum Islam. Tetapi manusia tidak ada masalah di dalamnya. Tetapi berkenaan dengan jizyah, kadang-kadang disebabkan kesalahfahaman, ada sebahagian orang yakni mereka menghina yakni Islam, yakni disebabkan yakni Islam ini mengenakan jizyah kepada orang yang bukan Islam. Tetapi apabila kita mempelajari ini dengan betul, baru kita faham ini hikmah ini di sebaliknya, kenapa ini Islam ini mewajibkan jizyah, kepada siapa yang diwajibkan jizyah, dan kenapa dikenakan ke atas mereka, dan apa faedah apabila mereka membayar jizyah dan mereka dapati sebagai rakyat yang dibagi negeri yakni Islam untuk mereka tinggal dalam keamanan ini dan sebagainya. Maka baru ini kita faham ini keadilan ini Islam ini dalam perkara ini. Wallahu a'lam bishawab. Kita berhenti di sini, insya-Allah minggu depan kita akan meneruskan yakni membicarakan tentang bahagian yang seterusnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.